hitam ni. Tu nampak bulu ni. Itulah. Okey. Tu aku tak nak. Cepatlah. Dah. Dah. Nampak bulu tak? Bukan apa kah ini? Alamak. Nampak lagi aku. Okey dah. Apa tu? Bateri spare. Bateri. Memori card. Buku. Warranty. Katanya kurang charging battery lens. Apa tu? Lens berat eh? Berat. PR lens. Berapa ni? Ha? Harga dia berapa? RM1,400. Tapi nampak aku. Dah. Kira. Set lah.